keputusan sesuatu, 2 menit, 3 menit, dan sekarang dunia akan melihat. Banyak orang yang akan upload di YouTube atau di internet. Okay? Jadi, kerisauan itu hari ini maksudnya telah pun berkurangan. Okay? Apalagi ISA itu sendiri telah pun dimasukkan. Nah, kemudian penggiliran ketua menteri juga diperkenalkan. Oke, ini saya sudah terangkan tadi. Jadi saya tentu baik. Kemudian kita lihat kepada cara menjadi jajahan ataupun fixed deposit. Okay? Kalau di bank fixed deposit itu merujuk kepada simpanan tetap. Tetapi dalam konsep ataupun definisi politik bagi Malaya, fixed deposit itu lebih merujuk kepada orang-orang tabrak yang bodoh. Okay? Hasil basuh dipalui kurang ajar, tidak benar-benar tulus hasil. Itu adalah definisi mereka. Kenapa? Karena meskipun mereka melakukan kejahatan, ketidakterusan dalam sistem pertadbiran itu sendiri, tetapi orang tua masih tetap menyokong mereka. Jadi mereka menganggap kita ini adalah rakyat yang tidak bijak, rakyat yang bodoh, yang senjata boleh dimanipulasikan, yang senjata minjamkan boleh dipermainkan hanya dengan 20 ringgit. Itu yang mereka perkatakan. Kemudian kita juga dikatakan jadi fixed deposit karena kita tidak berani melakukan satu tindakan yang luar biasa. Kita punya pemimpin hanya berani bersuara di dalam newspaper. Tetapi untuk melakukan satu tindakan yang agresif memang mereka tidak berani. Sebab itu, meskipun ada pendatang asing, RCI itu tidak ditubuhkan pemimpin kita dalam bahasa nasional, kita tetap macam cuma melepaskan batu di tangga itu saja, Tapi kita tidak mau ini berkekalan. Kita mau rakyat kita sedar dan mengangkat perjuangan ini. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, jadi ini kalilah kita perlu perjuangkan hak-hak kita. Kemudian situasi yang tidak ada harapan sehingga berlaku tsunami politik pada tahun 2008. Tuan-tuan dan puan memang benar dan nyata bahwa sebelum 2008 kita yang berada di Sabah seolah-olah tidak ada harapan. Apa juga yang kita buat tidak ada harapan. Kalau kita tidak menyokong pemerintahan nasional, kita tidak ada harapan. Kita dipinggirkan dan kita langsung tidak akan mendapat apa-apa. Perlu diingat itu sebelum tahun 2008. Tetapi setelah tsunami politik berlaku 2008, yang ada kedudukan kursi parlemen di Malaya ketika itu Barisan Nasional 50, Pakatan Rakyat 50, maksudnya 50-50. Tiba-tiba Sabah dan Sarawak menjadi sangat penting bagi Malaya. Tiba-tiba Sabah dan Sarawak sebenarnya boleh menjadi penentu siapakah parti politik yang boleh menuju ke putra daerah ketika itu. Tapi malamnya pemimpin kita yang ada di Sabah tidak sedar-sedar. Sama ada mereka masih tidur, masih bermimpi, ataupun mereka pikir yang mereka masih dipegang oleh Kuala Lumpur. Kalau hari itu mereka bijak, hari ini kuasa otonomi. Tuntutan kita terhadap 20 perkara itu sudah ada di tangan kita. Karena kita boleh mengubah, kita boleh mengkugut mereka. Kalau kamu tidak setuju dengan permintaan kami akan sokong ini. Itu boleh berlaku. Itu sebenarnya boleh berlaku. Tapi tuan-tuan dan puan, kita percaya pada hari 13 keadaan itu masih serupa. Tidak akan ada kemenangan yang selesa bagi Pakatan Rakyat ataupun Barisan Nasional. Masih akan berlaku 50-50. Jadi kita di Sabah dan Sarawak akan menjadi kuasa ketiga, penentu yang sebenar. Sebab itu rakyat perlu bersatu. Kalau kita mau menuntut hak kita, kita perlu bersatu. Sebagai contoh, kalau kita tahu anak itu adalah milik kita yang telah diambil oleh orang suatu masa dulu, pastinya kita akan berhabis-habisan untuk menuntut. Sama ada kita ke mahkamah anak negeri ataupun ke mahkamah sivil. Itu yang berlaku. Jadi tanah Sabah ini adalah tanah kita, tanah tumpah darah kita. Kita mati di negara Sabah, generasi kita juga akan membiak di negara Sabah. Kalau kita tidak mau menuntut hak-hak kita di negara Sabah ini, pasti suatu masa nanti pendatang yang mereka yang akan mengambil semua hak-hak kita. Sedangkan hari ini hak-hak kita itu sudah semakin hilang. Itu kita perlu jelas.
Oke, persoalan pertama, masihkah Sabah merdeka? Kalau Sabah masih merdeka, dia akan bebas dari 5 perkara. Oke. Perkara pertama, bebas dari jajahan dan kota luar. Adakah Sabah hari ini sebagai sebuah negara yang bebas dari jajahan dan kota luar? Tuan-tuan, bebas atau tidak bebas? Kedua, adakah Sabah masih berkuasa menentukan data keuangannya sendiri? Yang ketiga, adakah kuasa pilih pemimpin atau kerajaan itu? Tidak juga. Oke, yang keempat, adakah kuasa pilih kota menteri itu oleh orang tua? Semua kita akan duduk pada Kuala Lumpur. Dan yang kelima, adakah kuasa kursil atau cukai itu dipegang atau dikuasai oleh kita sendiri? Tidak. Maksudnya, kelima-lima ini sudah hilang daripada tangan kita. Sudah hilang daripada negara kita. Okay? Adakah Sabah masih merdeka? Jawaban sendiri, merdeka tetapi tidak ada kuasa kemerdekaan. Maksudnya sama juga dengan masih dijajah. Kita masih dijajah. Tuan-tuan mau masih, adakah tuan-tuan suka kita dijajah untuk selama-lamanya? Adakah tuan-tuan suka kalau kita terus menjadi kuli melayang? Padahal pada mulanya penubuhan Malaysia merupakan satu perkongsian kuasa sama rata. Kita perlu paham apa itu perkongsian kuasa sama rata. Kemarin apa perkongsian kuasa sama rata? Katakanlah, Bila nama Melaya, kenapa ada perjalanan nggak bakas? Di Sabah nggak bakas lagi dah. Sarawak nggak bakas. Pemerintah sama. 1 kilo tempat lantai ini Melaya, 1 kilo lagi dari lantai ini kita Sabah. Sama rata, maksudnya harta yang sama. Kalau kita membentuk sebuah syarikat, saya 10.000, Edmund 10.000, Cikgu 10.000 dan Cik Agustin 10.000. Modal yang sama. Apabila kita mendapat keuntungan, pembahagian keuntungan itu juga sepatutnya sama rata. Sebab kita adalah pemegang share tersebut. Malamnya apa yang berlaku pada negara kita? Negara Sabah itu tidak. Kita hantar semua kata yang kita kebalaya, kemudian kita mengemis untuk mendapatkan balik peruntukan bagi pembangunan kita. Dan sama kata pendidikan, apabila tuan-tuan dan tuan-tuan melihat data-data yang akan kita bawakan. Persoalan kedua, kenapa Sabah hilang kuasanya? Kenapa Sabah hilang kuasanya? Mari kita lihat. Penggabungan ataupun apabila Sabah bersetuju membentuk gagasan Malaysia, di sanalah bermulanya kuasa kita hilang. Kalau kita lihat di sini dalam surat dari Tombol, ada 5.000 orang yang telah diambil suara ketika itu. 1/3 bersetuju, 1/3 pula menentang, dan 1/3 pula adalah kita merdeka dulu untuk beberapa tahun, dan nanti apabila kita sudah bersedia, kita akan bergabung di dalam Malaysia, tetapi dengan bersyarat atau jaminan-jaminan tertentu. Malamnya kita masih meneruskan hasrat untuk bersama di dalam gagasan Malaysia tersebut. Padahal kalau kita lihat 1/3 sama dengan 1/3, ada 2/3 rakyat Sabah yang tidak bersetuju. Dan kalau kita melihat juga dari segi parti politik itu sendiri, hanya 1 dari 7 parti politik di Sabah menyokong cadangan Malaysia, yaitu ketika itu kalau saya tidak salah USNO saja. Dan kata-kata daripada Selkirk, Pesuruhjaya Tinggi British di Singapura, mencerminkan keputusan majoriti rakyat menentang. Keputusan majoriti rakyat di Sabah ketika itu menentang dalam 5.000 orang. Dalam 5.000 orang. Itu kita perlu jelas. Tetapi kenapa kita bersetuju juga di dalam membentuk gagasan Malaysia? Karena yang pertama, mungkin pemimpin kita masih teringat tentang perang Jepun. Masih di dalam tahun 45 dengan 63 itu masih terlalu dekat. Kemudian yang kedua, pemimpin kita juga ditakut-takutkan oleh Melaya, oleh Tunku Abdul Rahman itu sendiri. Tunku Abdul Rahman katakan, kalau kamu tidak bersama kami dalam gagasan Malaysia, komunis akan masuk. Yang pertama. Yang kedua, kalau kamu tidak bersama-sama, Filipina akan menjajah kami. Dan yang ketiga, kalau kamu tidak bersama-sama kami dalam gagasan Malaysia, Indonesia sendiri itu akan menjajah kamu. Padahal tuan-tuan dan perempuan, apabila British memberikan kemerdekaan bagi Sabah atas tekanan PBB, tidak ada satu pun
negara-negara lain yang akan berani mengganggu kedaulatan negara sahabat. Kalau bilang Filipina akan menuntut, sepatutnya Malaya juga akan dituntut oleh Thailand. Sebab Malaya di kawasan negeri-negeri besarnya adalah bekas penjajahan Thailand. Itu kita perlu ingat. Ya. Apabila Malaya merdeka, ada kata yang menuntut? Tidak ada. Malaya juga dimerdekakan oleh British. Ya. Begitu juga dengan Sabah dan Sarawak. Kalau benar Indonesia, Filipina mampu menjajah kita, sepatutnya Brunei, sebuah negara kecil, sudah dijajah oleh mereka. Tetapi malamnya tidak berlaku, sebab mereka juga terikat dengan undang-undang antarabangsa. Dan kalau benar mereka tidak mau menjajah kita, British dan PBB adalah kuasa pertama yang akan membantu kita. Itu kita perlu jelas dengan sejarah. Jadi hari ini ramai orang katakan Filipina masih menuntut kita. Itu sebenarnya adalah propaganda menakut-nakutkan kita. Dia mau supaya minda kita sentiasa terjajah. Jangan biarkan kita punya minda terjajah. Kalau minda kita terjajah, maksudnya kita tidak boleh berpikir lagi dengan jelas. Itu kita perlu ingat. Oke, kemudian ini adalah apa yang dikatakan kita memetik suara PTLK, katanya ke semua wilayah Brunei, Borneo Utara dan Sarawak tidak layak bergabung di dalam Malaysia berdasarkan suara majoriti yang tadi. Oke. British juga sudah pun memberikan amaran-amaran kepada pemimpin-pemimpin kita. Mungkin apa yang akan berlaku nanti. Pertama, seharusnya menjadi rekan kongsi. Apabila kamu bersama dalam membentuk bangsa Malaysia, Sabah, Sarawak, Singapura seharusnya menjadi rekan kongsi sama rata di dalam persekutuan Malaysia. Di dalam gagasan Malaysia. Itu kita perlu ingat. Mungkin teman-teman dan teman-teman masih kabur dengan apa itu? Gagasan Malaysia. Sebenarnya gagasan Malaysia itu mengambil contoh Great Britain itu sendiri. Great Britain bukan terdiri daripada Britain itu saja, tetapi dia terdiri daripada Australia, Scotland, Ireland, dan Britain itu sendiri. Maka dia disebut sebagai Great Britain. Kita di Malaysia yang bekas penjajahan British juga mengambil contoh sedemikian. Sebab itu British membenarkan kebentukan Malaysia tersebut. Apa yang dikatakan perkongsian sama rata. Sepatutnya Malaysia itu adalah satu nama, gagasan. Yang di dalam Malaysia itu adalah negara Sabah, negara Singapura, negara Sarawak, dan negara Malaya. Nah, bukannya satu penjajahan oleh Malaya, itu amaran British kemudian bersikap suatu perkongsian tidak terbatas, seperti yang telah saya sebut tadi. Nah, kemudian dari mulanya adalah suatu syarat yang diperlukan bahwa Malaysia seharusnya dianggap oleh semua pihak yang berkenan sebagai satu penggabungan ahli-ahli kongsi dan bergabung untuk kepentingan bersama untuk menemukan satu negara baru, tetapi masih menetapkan hak-hak sendirinya. Ini adalah berkelompok kita punya pengurusi Surawijaya tersebut. Ini lagi. Sekiranya adanya cadangan bahwa Malaysia akan melibatkan satu pengambil alihan wilayah-wilayah Borneo oleh Persekutuan Tanah Melayu dan berpadannya ciri-ciri individu Borneo Utara dan Sarawak, pada pendapat saya secara umumnya Malaysia tidak akan diterima atau berjaya. Maksudnya kalau Sabah itu diambil dan dijadikan negeri yang ke-13, ke-12, ke-13 ataupun ke-14, maka Malaysia tidak akan diterima atau berjaya. So itu sudah melanggar konsep pendukungan gagasan Malaysia. Perlu diingat, kita merdeka daripada British. Kita tidak pernah merdeka daripada Malaya. Dan kita tidak pernah merdeka di dalam Malaysia. Kita merdeka sendiri melalui British. Goody dan Riddle telah menegaskan bahwa Borneo masih belum bersedia untuk menetapkan sendiri karena mereka khawatir ianya akan menjadi satu penggabungan tidak semerata. Ini Gabriel terakhir di North Borneo, William Good. Dia sudah beritahu semua ini lah. Pemimpin kita walaupun hanya experience tetapi bijak juga. Bijak juga karena dia juga ada kemungkinan adakah ini akan berlaku. Pertama, dan begitu Malaya sudah mereka beberapa tahun.
kita tidak mau menyertai sebagai negeri ke-12, ke-13, dan